Apa? Apa pasal tadi? Buat pasal ya? Ya. Hello. Adalah sikit air sikit sini. Lemak sangkut. Sekali lagi. Sekali lagi. Nama tempat ni kapal. Apa nama tempat ni, Mak? Kapadokia. Ah, Kapadokia. Eh, ada ukur pula. Kapadokia ni tempat akan naik hot balloon. So, banyakkan pokok-pokok kat sini tak boleh nak hidup sangat. So, kat sini cuma ada airport dan juga some resort hotel lah. Nice, goodbye.